Okey ustaz yang pertama ustaz. Ha, boleh kita mula, mula ustaz eh? Ha, boleh Baik, boleh. Baik ustaz. Jadi bila kita sebut bulan puasa ni ustaz, sebelum bulan puasa tu bulan Syakban. Bulan Syakban. Ah ha, bulan Syakban. Sebelum tu nya bulan Rejab. Rejab. Ah ha, Rejab. Hmm. Jadi bulan Rejab ni sinonimnya Isra Mikraj. Isra Mikraj. Ah ha, makna puasa apa di uh, sembahyang. Okey Syakban ini kebiasaannya walaupun ada ulama kata berlaku tahwil kiblat pada bulan Rejab tapi ada juga ulama kata pada bulan Syakban ha, berlaku tahwil kebelah dan berlakunya puasa itu pada bulan Ramadan tiga bulan yang begitu hebat Ustaz ha, ini soalan ni, Ustaz yeah. dalam bulan Syakban ni biasanya bulan orang akan memperingati Nisfu Syakban Nisfu Syakban ha, minggu depan lah ha. hari malam Jumaat. Yeah. mudah-mudahan minggu depan insyaAllah ha. ha. Jadi adakah bulan nisfu syaban? Nisfu syaban tu kalau kita kena baca yasin ke ustaz wajib ke baca yasin? Ke, ke mana? Ha. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Baik, soalan pertama kita malam ini bila sampai malam Nisfu Syaban soalan ni wajib tak baca yasin neh sebelum tu Syaban ini satu bulan daripada bulan bulan Allah yang 12 kemudian bila kata nisfu Syaban itu maksudnya betul-betul separuh orang Arab ni kalau separuh betul dipanggil nisfu separuh maknanya belah ni 50 belah ni 50 gerak tengah nisfu Ha, oh, separuh, ke? Panggil, ni separuh <laughs> je. Lepas tu orang amat ni sepuh. Dia separuh je. Ni, nakal dia. Ha. Tapi kalau kata bakdun, maksudnya sebahagian. Hmm. Boleh jadi banyak, boleh jadi sikit. Hmm. Nah, Tapi kalau kata nispu maksudnya separuh. Neh Ha, mana separuh. Lepas dia kata at-taharah nisful iman. Membersih diri tu, nah, ialah separuh daripada iman. Jadi malam nispu syakban maksudnya Selepas daripada 14 Syakban Dikira separuh Okey Lepas daripada 14 Masuk malam ke 15 Dipanggil Nis Nisbu Jadi Ada tak kelebihan malam Nisbu Syakban Dalam Islam Jawabnya ada Nah, Ini malam yang sangat istimewa lah Termasuk dalam malam-malam atau hari-hari Yang ada kebesaran atau fadilat kelebihannya di dalam Islam Nah, kita dengar kelebihan malam jumaat kelebihan hari jumaat kelebihan lailatul qadar nah kelebihan malam uh, rabiul awal uh, kelahiran nabi kelebihan malam apa benda ni israk merok dan semua tu ada peristiwa yang hebat yang besar dan kalau kita ingatkan cerita dia kisah dia jadi kita sentiasa tidak alpa daripada Peringatan tentang hari akhirat seorang. Baik Pendek cerita Wajib tak baca Yasin pada malam ni Sepuluh Syakban Dah ha, Jadi kita nak tanya dulu Orang siu pemasuri ni Biasa Kalau ni sepuluh Syakban Baca tak Yasin? Ha? Baca? Ha malam ni boleh baik dong Apakah hukumnya? Hukumnya ada dua Nak satu Yang pertama Apakah hukum baca Yasin? yang kedua apakah hukum baca yasin malam nisfu syaban ha, biar jelas tu ok ha, baik yang pertama apakah hukum baca yasin bukan malam nisfu syaban ok maknanya baca malam mana pun siang mana pun baca yasin hukum baca yasin ialah sama dengan semua kelebihan hadis yang cerita hukum baca Quran sama saja kalau Nabi kata siapa baca Quran pahalanya begini-begini maka orang yang baca Yasin sama dapat kerana Yasin satu surah daripada Quran nampak? jadi apa kelebihan baca Quran? Nabi kata antaranya ikra'ul Quran fa'innahu ya'ti yamal qiyamah syafi'an li ashabih bacalah Quran maka siapa yang baca Quran Quran itu akan datang menolong kita pada hari kita susah di akhirat nanti. Jelas tak jelas. Okey. Jadi termasuk tak baca Yasin. Termasuk juga, Neh, Jadi hadis ini juga termasuk boleh kita terjemah begini, barang siapa yang membaca Quran, termasuk surah Yasin, maka datanglah surah itu atau Quran itu semula menolong orang itu pembacanya pada hari kiamat nanti jelas okey jadi siapa baca yasin sama ada malam nisfu syaban atau malam yang lain maka dia dapat syafaat al-Quran pada hari kiamat kedua tu dapat syafaat dapat dak pahala di dalam dunia jawabnya dapat satu surah huruf daripada surah yasin satu pahala setiap satu pahala Allah ganda jadi sepuluh dalil Nabi kata man qaraa harfan min kitabillah hasanah. Siapa baca satu huruf saja daripada Quran dapat satu pahala. Al hasanah bi asyri salihah Bila dapat satu pahala satu huruf, Allah akan gandakan dengan satu pahala jadi sepuluh Mana siapa yang baca Yasin dia akan dapat dua kali sepuluh dua puluh pahala dalil hadis tadi Okey... dalam hadis tak sebut yasin dalam hadis siapa yang membaca alif lam mim dia mendapat tiga puluh pahala kerana alif satu pahala lam satu pahala mim satu pahala tiga kali pahala darab sepuluh tiga puluh pahala jelas itu itu pahala Okey dah kita baca Yasin pula pada waktu malam, malam ni sepuluh syaban. Boh tepi lu ni sepuluh syaban. Baca Yasin pada waktu malam pula. Ha, ah, jadi okay. lain pada ni sepuluh syaban. Ada tak kita baca Yasin? Okay. Dia jawab orang setiu. <laughs> Ada. Malam ke siang? Malam. Malam apa? Jumaat. Malam? Jumaat. Baik. Siapa yang baca Wak Nasin pada waktu malam pula? sama ada malam nisfu syaban atau malam jumaat atau malam satu atau malam kami atau malam mana pun Allah ampun dosa pula dalil nabi kata man qara ayatin fi lailin ibtira wajh barang siapa yang membaca yasin pada waktu malam kerana Allah bukan kerana dunia kerana Allah ghufira lahu akan diampunkan bagi orang ini jelas itu jadi membaca malam Jumaat tu pun. membaca malam Nisbu Syakban tu pun. membaca malam di Pabali tu pun juga <laughs> membaca malam Krisma membaca malam apa benda Wesak di malam Tai Pusang tak ada peduli kerana dalam hadis kata Man Qura'a Yasin Pilailin, lailin, lailin tu baca dengan nakirah, maknanya pada waktu malam daripada mana-mana malam yang kamu suka jelah ampun dosa dapat pahala nah kemudian jadi syafaat pula orang yang baca yasin kemudian nisfu syaban ni apa pula nisfu syaban ini ialah hari Allah ampunkan dosa Ha? Nabi yang salam sebut dalam banyak hadis antaranya Nabi kata itala itala ha? ayat uh, tanya Allah Taala ila khalqihi fi lailatin nisfi sya'ban fa yaghfirulah lahum Allah melihat kepada makhluknya pada malam nisfu sya'ban okey lalu Allah memberikan keampunan kepada mereka itu illa musyahin wa qatlin nafs au kama qala melainkan dua golongan yang pertama orang yang ada niat bermusuh-musuh sesama manusia, yang kedua orang yang melakukan pembunuhan. Nampak? Dan dalam hadis yang lain, dua golongan Allah tak ampun malam nisfu syaaban, yang pertama orang yang nak bermusuh-musuhan, yang kedua orang yang syirik kepada Allah. Jadi jelah membaca malam nisfu syaaban baca yasin ke, baca surah al-kahfi ke, baca al-baqarah ke, mudah dapat kelebihan apa kelebihan? kelebihan baca yasin kelebihan baca Quran dia ampunkan dosa dapat syafaat Quran pada hari kiamat dan pada malam Isku Syakban Allah ampunkan pula do, dosa jadi selama ni kita baca yasin malam Isku Syakban teruskan dan kalau tak baca kalau tak baca tidak menjadi kesalahan kerana tidak ada ulama' yang mengatakan wajib baca Quran pada malam sekian-sekian-sekian siapa yang baca lebih-lebih lagi dia berkumpul di dalam masjid dalam hadis sahih malaikat turun daripada langit lekong sejik itu menurunkan ketenangan dan rahmat daripada Allah jelas hadis sahih okey jadi malam Ispu syaban nanti siapa yang baca yasin betul siapa yang berzikir betul siapa yang selawat pun betul siapa yang ceramah agama pun betul semua betul berlaku jasa bala. Ha, semua tu dapat pahala belaka. Ada surah tu baca yasin, sejik ni baca yasin, surah tu ceramah, sejik tu selawat, sejik tu baca Quran surah lain. Semuanya dapat syurga belaka. Kenapa? Dia buat benda yang Allah suka belaka baca Quran Allah suka, baca Yasin pun Allah suka, berselawat pun Allah suka, berzikir pun Allah suka. Betul tak? Ha jadi betul belaka, tak ada yang salah. Neh, yang salahnya ialah kita. Orang lain sibuk dah kena, Kira nak salah orang, semua so Ha tu tak betul. Okey? Ha jadi baca lah, mau nak baca Yasin siapa kecerah pun boleh, mau nak baca surah lain pun boleh. Mau duduk saja nunggu, nak balik rumah mau kata Allah sekali je masuk kelebihan dah minta ampun pada malam nisfu syaban wallahu a'lam ala. alhamdulillah sah <laughs> oh suka tak tengok usak oh kata sekarang ha. Uh. yes si tau uh. no, mana dua pahala dua kali 10 kali 10 ha, dua puluh. 20 ha. Uh. ha. hamba bimbang takut rastiu ni ustaz uh. takut is salah uh. dia baca quran tu nak boleh pahala je uh. ha. jadi dia baca yasin yes, pak yasin yes, Ya, ya, si uh, boleh. Ha, ah, ah, boleh. Ah, ah, boleh. Ah, ah. boleh. Pernah ah, ah. ditanya kepada Imam Nawawi, <laughs> orang yang tak pandai lagi baca Quran, ah. boleh baca ahrufun muqattaat. Ah". Ah. Dia dipanggil huruf terpotong depan ah. tu, Yasin, ah. Alif Lam Mim, Nun, Qaf, ah. Alif Lam Ra. Ha, ah. itu huruf-huruf muqattaat ah ah. nama dia. Ah. Orang yang tak pandai lagi baca ayat panjang, ah. dia ingat Yasin Yasinlah baru maksud Islam belum masa tadi jadi dia duduk ulang Yasin Yasin dapat pahala juga nampak sekali sebut satu huruf ganda sepuluh ha, dapat juga nah ataupun orang yang sibuk kan dok datang. Oh. nah dia memang nak baca surah oh. tapi oleh kerana dah bini panggil nak kedengar nah padahal baru sepotong nu no. abang walakallahu <laughs> alazim tembo ke bini nung tu boleh 10 pahala tu. Faham tak lagi? Ah ha, tu kelebihan Quran. Deh, tapi kalau nyanyi, mu baru sebut sepatah, memberti, dak boleh meda. Dak boleh menar. Faham? Ah ha, hung kalah tadi. Neh, kenapa? Karena banyak hal lagu. Tapi kalam Allah satu huruf saja Allah balas pahala Bayangkan orang yang baca Bismillahirrahmanirrahim Nak naik motor sekali lagi hmm. Dia nak naik motor lagi Dia kata Bismillahirrahmanirrahim Rum Baru start Seratus sembilan puluh pahala Kerana Bismillah Sembilan belas huruf Kali sepuluh 190. sembilan Siapa baca Fatiha sekali Seribu lima ratus enam puluh pahala Kerana Fatiha ada seratus lima puluh enam huruf Alhamdulillah, Alhamdulillah.